kita ada empat sub topik bermula dengan uh, vektor. Masa di sekolah kamu dah belajar vektor sebenarnya. Tapi dalam bentuk dua dimensi lah. Okey, kalau di sekolah kita dah belajar vektor, contoh vektor katakan saya ada vektor A. Awak oh, katakan vektor P lah. 3i tambah 5j. Ha, ini masih di sekolah. Ini kiranya, ini adalah dua dimensi. Okay dua dimensi. Sekarang ni kita akan belajar tiga dimensi lah. Kalau dua dimensi ni maksud dia kita hanya ada X dengan Y. Ha, kan? Ini masa di sekolah lah. Jadi untuk yang sekarang ni kita akan belajar, kita kembangkan lagi. Kalau kita ada tiga paksi. Maksud dia, kita ada paksi yang ketiga, Z. Okay? Ha, maknanya kita akan bincang kalau tiga, three dimension. Bagaimana bentuk vektor dia. Okay. Ha, jadi kita akan belajar vektor 3 dimension. Kemudian kita akan berkenalan dengan skala produk. Kemudian kita akan teruskan dengan vektor produk. Nanti kita akan tengok di mana penggunaan dia dalam 5.4. Okey, maksudnya kita akan belajar 5.2, 5.3. Kemudian kita akan gunakan tu untuk kita nak jawab soalan application of vectors. Okey. Jadi ada empat satu pilah. Okey, untuk yang seterusnya kita tengok kalau kita tengok uh, muka surat Okey muka surat 45 Okey untuk yang introduction tu <coughs> maksud dia kita akan berkenalan bagaimana kita nak cara nak tulis vektor ni Okey sebenarnya vektor ni a uh, vektor ni dia mesti ada dua Yang pertama dia mesti ada magnitude uh, dia mesti ada magnitude Yang kedua dia mesti ada direction ni okay, vektor. Jadi kalau kita tengok muka surat 45 kan. Ha muka surat 45. Introduction tu masa dia bila kita nak bincang vektor, kita mesti bincang vektor ni dia mesti ada dua maklumat. Yang pertama magnitude ataupun dia punya panjang dia, yang kedua direction arah dia. Jadi kalau kita ada dua titik, katakan kita ada point A, kita ada point B. Okey kita hubungkan dengan cara garis. Okey, maknanya katakan panjang dia 5 unit lah. Contoh eh, 5 unit. Jadi sekarang ni, yang yang ini sekarang ni, kita tak boleh panggil dia sebagai vektor. Sebab kita hanya ada panjang je. Kita ada magnitude je. Magnitude dia 5. Eh, so kalau kita jumpa yang ni, maksud dia tak boleh dipanggil sebagai vektor. Direction ni biasanya kalau kita nak lukis, kita hanya perlu lukis anak panah je. Ha. Bila ada anak panah Menunjukkan dia ada direction Sama ada dia ke atas ataupun ke bawah Yang penting ada anak panah So keperluan untuk kita labelkan dia vector adalah Dia ada straight line Straight line tu menggambarkan magnitude dia Kemudian kalau kita nampak ada arrow tu Maka dia dah ada dua syarat Magnitude dan direction Maka semua ni dia panggil vector Okay ha. So ni vector Kemudian cara nak tulis simbol vector Okay, yang pertama, kalau kita nak guna capital letter A dan B ni maka kita akan buat A B, tapi kena ada anak panah ke atas. Ini ha, cara penulisan vektor, Simbol dia A B okay, ha, Jadi, kalau kita gunakan capital letter A B, maka mesti ada anak panah. Maksud dia, A ni pergi ke B Kita tak ada anak panah B A, kemudian arrow ke kiri tak ada. Dia mesti arrow sentiasa ke kanan. Ini satu bentuk penulisan satu lagi, katakan saya tak nak guna point ni. Saya nak guna wakilkan satu huruf je. Kalau nak guna satu huruf, kamu boleh gunakan satu je, tapi gunakan huruf yang kecil ni. Satu je. Ha, tapi simbol dia, dia ada wave dekat bawah ni. Okey? Ha, jadi kalau kita nak guna satu huruf, kita yang gunakan A besar, kita gunakan A kecil. Ha, ini maksudnya vektor A. Tapi dia mesti ada, A, ada wave dekat bawah tu. Itu cara penulisan vektor. Okey. So, cara penulisan vektor, simbol untuk vektor ni ada dua. Nak guna capital letter ataupun small letter lah. Okey. Yang ni yang, yang cerita ni. Okey. Arrow yang ni. Biasa kita akan guna yang ni ataupun yang ni. Okey. Seterusnya. Ini pun saya dah cerita tadi Okey. Sekarang ni. Cara penulisan ni. Cara penulisan untuk vektor. Tadi saya dah bagi tahu kita ni akan belajar dalam bentuk three dimension. Okay, macam mana? Eh? Satu. Ha, ah, ini salah ni, sekali. Okay, kita ada paksi. Ha, ah, eh. Ini sepatutnya semua 90 darjah. Eh. Ini biasanya kita akan buat X, Y, Z. Ha, ah, ini tiga dimension ni. Ataupun kamu nak labelkan jenis ni X, Y, Z. Boleh, mana-mana boleh. Okey, ha, katakan saya andaikan macam ni lah. X, Y ni untuk yang ni. Dan Y yang ni. Okay. Yang ni, kalau 3 dimension ni, maksudnya kalau kita pergi daripada ni, origin ni pergi ke bawah, maka kita akan label 1, 2, 3. Dia ke bawah. Maka yang ke belakang ni adalah nilai yang negatif. Sama juga untuk Y. Yang kita nampak arrow ni, 1, 2, 3. Maksudnya ke kanan tu adalah positif. Ke kiri Y ni adalah negatif. Sama juga untuk Y. Kalau ke atas, 1, 2. 2, 3. Dan ke bawah tu adalah negatif. Okay. Jadi cara kita nak tulis, dia ada tiga uh, cara. Cara yang pertama nak tulis vektor. Ha, yang pertama. Ini maksud dia, kita ada satu vektor bermula daripada origin sampai ke point P. So, saya akan buat arrow macam ni lah. Ha, kan? Arrow dia macam tu. Katakan titik ni adalah, ni contoh eh. Titik dia 2, 3 8 ni contoh. Titik dia, point dia. Kalau koordinat kita akan gunakan kurungan biasa ni. 3 2 3 8. Kurungan biasa koordinat. Tapi kalau kita nak wakilkan penulisan vektor, kita boleh tulis OP vektor O pergi ke P ni adalah ok, sekarang ni kita ambil 2 tapi kita letak i sebelah dia. Tambah 3j tambah 8k. Itu cara penulisan vektor kita. 2i plus 3j plus 8k. Maksudnya kita tak guna xyz. Kita guna ijk. Uh, ijk ni apa benda ni? Okay. Sebelum ni kita belajar, kalau kita nak labelkan paksi y, kita mesti labelkan 1, 2, 3. Jadi maksudnya satu unit tu satulah. lah. Jadi bila nak pergi ke yang berikutnya, kita akan terus satu pergi ke dua. Dua pergi ke tiga. Maksudnya satu unit tu satu. Tapi kalau kita bincang vektor, kalau bincang vektor, satu unit untuk di paksi X ni, kita wakilkan dengan bukannya satu, kita guna I. Kalau unit yang kedua, saya akan gunakan dua I. Kalau unit yang ketiga, tiga I. Itu cara kita tulis unit untuk vektor. Sama juga untuk Y. Y ni kalau nak guna Y kita akan gunakan satu unit tu adalah J. Satu unit di paksi Y tu adalah J. Jadi kalau kita pergi unit yang berikutnya dia akan jadi 2J, 3J, 4J. Ah ha, itu maksud dia itu label di paksi Y. Sama juga untuk Z. Z ni kita wakilkan satu unit tu adalah K. Maka kita akan ambil K, kemudian kalau ke atas lagi 2K, 3K, 4K dan seterusnya. Okey. Ha, so ingat, I, J, K ni dia ikut paksi. Kalau X, I. Kalau Y, J. Kalau Z, K. Ha, so ingat, yang I, J, K ni dia adalah vector unit. Maksudnya, satu unit di paksi X tu, I. Satu unit di paksi Y tu, J. Satu unit di paksi Z tu adalah K. Okay? Ha, so kita tak tulis 2X plus 3Y plus 8XZ. Ha, salah, tak boleh ya. Ini penulisan yang pertama. Penulisan yang kedua, untuk penulisan vektor, kamu boleh gunakan column matrix. Maksud dia tak payah tulis IJK. Kamu senaraikan je dia, dia punya nombor dia. Kalau macam tadi, nombor dia adalah 2, 3, 8 dah. Ha, itu cara penulisan yang kedua untuk vektor. Okay. Dan yang ketiga, katakan saya tak nak guna column matrix, saya nak guna cara kurungan pula. Ha, boleh buat kurungan dalam bentuk koordinat tetapi simbol dia bukan kurungan biasa dia guna yang ni simbol less than ni less than greater than ha, guna simbol ni ah ha, ini maksud dia kalau kamu nampak dalam soalan dia gunakan simbol ni maksud dia itu bukan koordinat itu adalah vektor x y z maksud dia kalau contoh tadi kita boleh tulis sebagai kurungan tu 2 3 8 Okay, ha, jadi kalau kurungan biasa dipanggil koordinat Kurungan biasa ni koordinat. Kalau saya nak buat kolom matrix, 2, 3, 8. Ha, ni bukan maksud dia matrix. Ini adalah vektor. 2i plus 3j plus 8k. Atau nak buat kurungan yang ketiga pun boleh. Ha, so, nanti dalam exam kamu pilih mana cara yang kamu nak tulis. Eh? Ok, ni yang 3 dimension tadi. Ni saya cerita dia kan. X, Y, Z. Ha, so, satu unit di paksi X adalah I. Satu unit di paksi Y adalah J. Satu unit di paksi Z adalah K. Okay. Ini saya dah cerita tadi. Okey. Tadi kita dah bincang lah tadi. Kalau vektor ni dia mesti ada magnitude dan direction. Okay. Tadi kita dah bincang. Uh, vektor ni dia mesti ada dua. Dia mesti ada magnitude. Okay, magnitude. Dan dia mesti ada direction. Di okay, dia masih ada dua. Okey, jadi sekarang ni, kalau kita dah ada vektor, contoh macam ni lah, kita ada vektor, bagaimana kita nak cari magnitude? Ha, simbol dia adalah yang ni, yang tegak ni. Jadi kamu kena ingat, ha, kita tengok, kita tengah bincang apa? Kalau bincang nombor biasa, kalau kita bincang real number, maka modulus tu maksud dia nilai dia sentiasa positif. Jadi tengok soalan tu, dia bincang apa? Nombor biasa ke ataupun vektor? Kalau vektor, macam ni, contoh vektor OP. Ha, jangan maksud dia nilai dia sentiasa positif. Katakan saya andaikan vektor OP ni, dia adalah 3i minus 4j plus 5k. Contoh, ni contoh. Katakan saya nak cari magnitude. Okay, bila nak cari magnitude, jangan kita tulis 3i plus 4j plus 5k. Salah. Modulus ni bukan bermaksud nilai dia sentiasa positif. Bila dia bincang vektor, mesti guna formula square root. Maksud dia macam formula jarak lah. Kamu ambil je nombor dia. 3 kuasa 2. Tambah negatif 4 kuasa 2. Tambah 5 kuasa 2. Eh? Okay? Jadi kamu bila nampak je simbol modulus, itu adalah simbol magnitude di mana kita akan kira mesti guna formula square root. Okay? so jangan samakan dengan real number. Kalau real number, maksud dia sentiasa positif. Kalau vector, dia maksud dia mesti guna formula square root. Okay. Nah, ini yang pertama lah. Maksud dia, kita berkenalan bagaimana nak kira magnitude sesatu vector. Okay. Kemudian, uh, yang kedua. Yang kedua, nanti soalan tanya find the unit vector. Okay. Unit vector ni maksud dia, macam tadilah. Okay. Katakan saya ada satu vector. O pergi ke P. Okay. O pergi ke P. Unit vektor ni maksud dia satu unit ni. Satu unit ni sebenarnya berapa panjang ni? Satu unit ni. Kalau di paksi i, uh, di paksi x y z, kalau di paksi x satu unit tu i. Okey. Kalau kita bincang tadi, katakan sini x lah ya. Eh. Satu unit di paksi x adalah i. Satu unit di paksi y adalah j. Ha, itu kalau paksi. Sekarang ni kalau vektor. Kalau vektor, satu unit tu berapa? <coughs> Jadi kalau kita nak tahu berapa panjang satu unit tu, ini yang dipanggil unit vektor ni. Ha, unit vektor. Dia nak cari mudah je. Uh, yang pertama tengok eh, simbol dia. Kalau dia nak uh, find a unit vektor, maka kita akan gunakan OP, letak simbol cap kat atas. Ha, itu maksudnya unit vektor lah tu. Kalau OP ada anak panah, itu adalah vektor. Tapi kalau OP, kamu tulis cap ke atas ni. Ha, itu maksud dia unit vektor. Unit vektor ni sebenarnya mudah aja. Dia sama dengan vektor biasa. Ni. Sama dengan biasa ni. Cuma dia ada tambahan per dengan magnitude dia. Contoh macam ni. Kalau katakan saya cari magnitude ni. Ni contoh katakan saya cari magnitude. Okey, 9 berapa ni? 9 tambah 16 tambah 25. Berapa ni? 9, 16, 25 50 eh? Tak? 50. 50 Betul ke? Hello? Hello? Hello. Ya, yeah, betul ha? Senyap je, ok Jadi sekarang ni, kalau katakan saya nak tulis uh, vector unit Ok, vector unit, dia mudah je Jawapan dia masih ambil 3i Tolak 4j Tambah 5K. Cuma kita ada tambahan dia. Kita ada tambahan. Kita perkan dengan magnitude dia. Oh, ni per magnitude. Yang kita kira ni. Per magnitude. Ok. Yang ni pun sama. Per magnitude. Ha, dah. Itu yang dipanggil unit vector. Ok. Ha, jadi unit vector ni sebenarnya mudah. Dia ambil jawapan daripada vector OP ni. Tetapi kita perkan dengan Setiap IJK ni tuadakan dengan magnitude. Maka itulah jawapan dia untuk unit vector. Jika vector ni maksud dia, dia sama arah. Sama arah. Ingat eh. Vector dia ada dua eh. Ingat eh. Uh, vector dia ada dua. Kita akan lihat magnitude. Magnitude. Satu lagi kita akan lihat direction. Bincang dua. Okey. Dua vector ni dia katakan sama. Kalau arah sama. Uh, magnitude sama panjang. Sama panjang. Dan satu lagi kena tengok. Direction mesti sama. Ha, kan? Ha, jadi, kena ingat. Dua vektor dia sama. Equal. Jika dia sama magnitude dan sama arah. Okay? Kalau negatif vektor. ni istilah je ni. Kalau negatif vektor. Kalau katakan vektor asalnya dia ke bawah. Ke bawah. Maka yang negatif tu adalah lawan dia daripada yang asal. Kalau ke bawah, maka lawan dia ke atas. Ha, macam ni lah. Okay, ha, ini cuma-cuma istilah je ni. Itu semua muka surat 45, 46. Kamu baca lah. Okay, saya ambil yang menarik je. Okay, satu lagi yang zero vector. Okay, zero vector ni. Maksud dia, dia kalau saya lukis, dia macam bentuk ni. Kalau saya okay, dia macam satu titik lah. Ya? Ha, satu titik. Ha, ni dia panggil zero vector. Sebab magnitude dia kosong. Magnitude zero. Maksud dia, kalau kita ukur tak ada jarak. Panjang tak ada. Kemudian, direction dia ada banyak. Dia kita boleh andaikan dia mungkin ke atas. Mungkin okay, ke sini. Mungkin dia ke sini. Dia ada banyak arah. Okay, ah ha, itu dia panggil zero vectors. Sebab tak tahu arah dia. Dia ada banyak arah. Main itu dia kosong. Okay, ha, jadi kalau kamu nak senang bayangkan. Zero vector ni adalah satu titik. Ha, itu zero vector lah tu. Kemudian istilah yang, yang berikutnya parallel vectors. Parallel ni maksudnya selari lah. Ya? Okay, selari contoh katakan saya bincang yang ni lah. Saya comparekan dengan yang pertama ni. ini pun dipanggil parallel. Sebab walaupun panjang dia tak sama tapi uh, uh, dia punya kedudukan dia adalah sama. Kan dia punya ni sama parallel. Ini pun dipanggil parallel. Kalau saya compare yang ketiga, yang kedua pula. Ah uh, arah dia berbeza tapi bentuk dia adalah parallel. Ah uh, pun dikira juga. Ini adalah parallel vector. Sama juga yang ketiga ni. Yang ketiga dia dah tak sama panjang tapi yang penting sekarang ni fokuskan kepada ada tak bentuk parallel. Parallel tu maksud dia yang macam ni lah. Dia selari. Ada je bentuk tu, itu terus dia panggil parallel vector. Sama ada dia dia lebih panjang ataupun dia dia sama panjang tapi dia ke bawah itu pun dia kira parallel. Yang penting dia mesti bentuk parallel. Okay. Itu istilah parallel. Kemudian ah ha, ini nanti kita akan sentiasa gunakan ni. Perpendicular maksud dia kita ada dua vektor, dua vektor perpendicular maksud dia antaranya adalah 90 darjah. Okey, ha ni nanti kita akan gunakan ni. Sebut je perpendicular kamu ingat, itu adalah sudut di antara dua vektor tu 90. Ha okey, nampak eh dia punya penulisan vektor. Kalau yang ni kalau dia guna satu huruf je, maka dia mesti ada wave kat bawah ni. Wave kat bawah tapi gunakan uh, huruf yang kecil. Dia tak akan guna A besar, ada wave kat bawah salah so ini salah satu bentuk penulisan vektor. Okey. Dan seterusnya lah. Okey. Ini ulang balik masa di sekolah, kalau kita nak buat penambahan vektor, kan? Uh, dulu di sekolah dia asing, kan, kita ada satu vektor A ini contoh eh vektor A. Kemudian kita ada satu vektor B. Ni di sekolah dah belajar ni. Okey. Bagaimana cara kita nak tambah? Okey, cara kita nak tambah, kita mulakan daripada A. Kemudian kamu ambil vektor B ni, ni vektor ni, yang pangkal ni yang ni kan, ha, sambung pada hujung A ni. Okey, ha, jadi kita gerakkan ni pergi ke hujung A ni. Ah ha, itu maksud dia penambahan tu. Penambahan. Okey, ha, penambahan. So dia jadi kita tengok. Tadi vektor tadi bermula daripada mana? Bermula daripada A. Bila kita siap sambungkan kepada B penghujung dia mana? Okey, maka kita sambungkan awal dan hujung ni, maka itu adalah hasil tambah dua vektor. Okey. Dan seterusnya lah. Okey, ini kalau katakan kita nak buat pengiraan. Kadang-kadang kita perlu juga guna cara ni. Okey, katakan kita ada tiga titik. Satu A, B, C. Ada tiga titik. Bagaimana kita nak buat uh, penambahan? Kita kalau nak buat penambahan, kita akan buat A, B. Kemudian bila tambah, mesti ikut. Mesti sambung. Sambung dengan B ni. Kalau sini B, mesti B sambung dia. Katakan saya nak buat lain lah. Saya nak buat A, C dah. Ha, bila saya nak buat A, C, dia mesti sambung dengan C. Baru kita boleh tambah. C, B. Okey, maka hasil dia apa? Kamu cancelkan B ni, yang sama ni. Maka dapatlah A, C. Itu jawapan A, C tu. Kalau contoh yang kedua ni, jawapan dia adalah AB. Ah, ha. Okey. So ni yang pertama. Jadi bila kita nak buat operasi penambahan, pastikan bila kita berhenti pada C, sambung dengan C. Okey. Ha. so nanti kita akan gunakan lagi ni. Okey, itu seterusnya. Uh, subtraction ni tolak je. Okey, kemudian uh, <coughs> okey. Nanti soalan find the direction cosinus. Ha, jadi, kamu ingatlah. Direction cosine ni sebenarnya, ini nak bincang sebenarnya angle of uh, daripada vektor pergi ke paksi. Okay. Uh, Simbol dia, standard kita akan letakkan kalau X, dia guna alpha. Maksud dia, katakan ini X kan? Ini X, paksi X. Daripada paksi X, pergi ke vektor kita. Ha, angle tu dipanggil alpha. Kita labelkan alpha. Nampak ke ni? Nampak? Nampak tak nampak ni? Hello. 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 Ya yeah, ya, yeah. ah, tak apa saya akan rosanya Okay, oh, Okey, ha jangan tinggalkan saya seorang-seorang. Okey, kita teruskan lagi. Kemudian angle pula, angle katakan saya nak ambil kira angle untuk daripada paksi Y pergi ke vektor. Kita labelkan angle tu adalah beta. Kemudian seterusnya, kalau kita nak bincang angle daripada paksi Z, pergi ke vektor. Saya gunakan simbol gamma. Yeah, ma. so, kita ingatlah alpha, beta, gamma. Alpha untuk X, beta untuk Y, gamma ni untuk Z. Okay? Ha, cuma kadang-kadang bila tanya angle ni, soalan akan tanya dua bentuk. Sama ada find the direction cosinus. Maksudnya jawapan kita ni berhenti pada nilai cos dia. Cos alpha, cos beta, cos gamma. Berhenti kat situ je. Ya? Tapi kalau kat tengah soalan tanya, find the direction angle. Tidak angle. Maka kamu kena cari nilai alpha tu berapa. Kalau direction cosinus, maksudnya kita berhenti pada nilai cos. Cos alpha tu berapa. Berhenti kat situ je. Tapi kalau direction angle, habiskan. Cari alpha tu berapa. Okay. Ha, jadi cara dia mudah aja. Contoh. Uh, katakan saya ada vektor A. Contoh ni. Contoh ni katakan 3I tambah 4J tambah 5K. Ni contoh ni. Contoh, kemudian bila saya kira magnitude, saya akan dapat square root of 9 tambah 16 tambah 25. Maksudnya, saya kuasa 2 setiap nombor ni. Ini 25, tadi sama dengan punca 50 kan? Ok, jadi kalau katakan soalan dia, find the direction cosinus. Maka kamu terus, cos alpha equals 2. Kamu ambil berapa nombor x? X kita adalah 3, ha, so letak 3. 3 per Bagi dengan dia punya magnitude ha, Maka itulah kita punya jawapan okay? ha, Kalau katakan soalan point dia Direction angle Maksud dia kamu kena habiskan ni Kita kena tekan shift cos ha, Maksud dia kita akan habiskan Sampai dapat nilai dia Jadi ikut soalan Soalan tanya apa Direction cosinus ke Direction angle Kalau direction angle Maksud nak tahu sudut tu berapa kalau direction cosinus, maksud dia kita biarkan dalam bentuk cos alpha tu berapa? Okey? Okey, katakan saya nak kira cos beta lah. Cos beta. Okey, cos beta pula dia merujuk kepada y. Tengok y kita berapa? 4. So, letak 4. Kalau katakan y kita negatif 4. So, letak negatif 4. Per dengan punca 50. Maka kalau katakan soalan dia, find the direction angle of beta contoh maka kita tulislah beta sama dengan shift cos ha, gunalah calculator okey dan seterusnya z pun sama okey ha ini nota muka surat nota muka surat 48 okey kita tengok contoh contoh yang pertama ha, ini ini yang paling penting ni eh. kita ada dua tadi ya eh. kita panggil quantity vectors satu lagi kuantiti skala. Kalau skala ni maksud dia maklumat dia tak cukup. Dia sepatutnya kalau vektor ni, kalau vektor dia mesti ada magnitude dan mesti ada direction. Kalau skala ni magnitude je. Direction tak ada. Okey, untuk yang ni. Apa hubungan di antara point? Ini ni dikira point ni, koordinat. Yang ni adalah vektor. so tak sama eh. Okey, cara kita nak lukis, okey saya lukis cara nak lukis katakan ini saya labelkan ni paksi x ini saya labelkan paksi y ni paksi y yang tegak ni adalah paksi z Okey. betul eh sekatilah kamu nak buat x y z pun boleh Okey. ha, x y z ataupun x y z mana-mana pun boleh Okey. Okey. jadi sekarang yang pertama x kita 4 jadi, kamu kira lah. Okey, 2, 4. Ni saya bagi contoh je, ni. 2, 4. 4 ni 4. Kemudian ni yang kedua adalah 7. 7. Maksudnya, Y tu 7. Jadi, buat lah. 2, 4, 6, 8. So, 7 tu di sini lah. <coughs> ni saya labelkan 7 eh. 7. Okey, jadi bila kamu nak lukis, kamu buat bentuk macam ni. Uh, bentuk uh, ni sambung eh. Ha, ah, okay, maka kalau saya nak lukis peringkat awal dia, kalau saya berpandukan kepada dua nilai ni, 4, 7, maka titik tu berada di sini lah. Ah, kamu, ambil, kamu panjangkan parallel dengan Y dan parallel dengan X. Ha, ni. Ha, ah, ini adalah 4, 7. Tetapi bila saya nak sambung yang ketiga, 1. Maksud dia, kita akan ambil Z ni 1. Z ni 1. Maksud dia, daripada sini, kamu ganjakkan dia ke atas. Kamu ganjakkan dia ke atas 1 unit. Okey, ha, dia barat dia macam ni lah. Ini maksud dia dia berada di atas eh. Ha ni, ni saya gerakkan dia ke atas. Boleh ke? Hello. Faham ni? Boleh. Ha, jadi kalau kamu nak lukis 3 dimensi, oh. biasa kita lukis 2 dimensi ya. kan. Cara nak lukis 3 dimensi ni kamu setkan dulu x dan y dulu. 4 7. Ha, ambil dia punya parallel dia 4 7. Sini. Bila nak buat yang tambahan tu, baru kamu gerakkan. Kalau katakan dua, maka gerakkan ke atas dua. Satu, dua. Kalau katakan negatif satu, daripada sini, <coughs> turunkan dia ke bawah. Ha, dia cara dia macam tu. <coughs> okay. Ha, so sekarang ni, kalau kita nak labelkan point, maksudnya ni satu titik ni. Okay, yang merah ni, ini adalah point. Kalau satu titik, ha, itu adalah point mani segi. Okey. Kemudian, apa beza dengan vektor? Okey, kalau vektor pula, dia akan sambung dengan cara daripada origin ni, origin dia sambung ke point A. Ha, origin ni disambung ke point A. Dan kita akan buat anak panah. Itu beza dia. Jadi yang hijau ni adalah vektor. Vektor ni maksud dia daripada origin kita sambung ke point A. Okey. Ha, kalau point kalau point adalah A satu day. <tuh> okay. so, itu cara kita nak lukis point dan nak lukis vektor. So, yang ketiga ni. Okay. Yang pertama dia nak cari vektor kan. Okay. Bila kita nak cari vektor. Okay. Saya tulis kat sini. Bila kita nak cari vektor. A, B. Okay. A, B. Okay. Saya buat cara yang... Uh, yang biasa dulu. Ni sepatutnya kalau kita kaitkan dengan origin, maka formula dia adalah AO plus OB. Okay. Ha, kalau saya nak kaitkan dengan origin, dia adalah OA plus OB. Ini kita tengok tadi yang formula tadi. Syarat kita nak tambah, dia mesti sambung. Okay. Dapatlah AB. Okay. Dan um, yang kita nampak ni, ni, yang kita nampak ni, kalau saya tulis dalam bentuk vektor, ni kalau saya tulis dalam bentuk vektor OA ni adalah sama dengan 2i tambah 5j tambah 7k. Itu satu. Kemudian OB OB ni adalah 4i tolak 3j tambah 2k. Okey. Ha, yang ini dia panggil ini dia panggil koordinat. Tapi kalau saya nak tulis dalam bentuk vektor, vektor ni maksud dia, daripada O, kita sambung pergi ke B. Yang saya lukis tadi kan? Kalau point dia satu titik. Tapi kalau vektor ni, kita kena ambil kira daripada origin. Itu yang saya ambil O, B. Okay? Jadi kalau saya nak masukkan dengan dekat sini, formula ni. Okay. Uh, kita sepatutnya mesti guna AO. Tapi yang kita ada, OA. Jadi terbalik lah daripada yang sini kan? Jadi kita akan ambil, jangan ambil 2I. Kita ambil negatif 2I tolak 5G. Sebab dia terbalik. Ha, kan? Kita perlukan adalah AO. Sedangkan maklumat dia adalah OA. Maka kita ambil lawan dia. Kemudian tambah dengan OB. OB pula selari dengan kita punya soalan tadi. So, tambah dengan OB. So, salingnya lah. <coughs> okay, jadi kita jumlahkan I dengan I. Kita akan dapat 2I tolak 8J tolak 5K. <coughs> okay. Ini cara penulisan yang pertama. Kita nak jawab soalan nanti. Cara penulisan yang pertama, saya gunakan IJK. Okay. Haa, ini yang pertama lah. Okay, katakan saya nak buat cara penulisan yang lain. Saya tak nak gunakan IJK ni. Ni nanti kamu dalam exam ni kamu pilih. Mana yang kamu rasa mudah. Okay, A, B. Ini cara lain eh. A, B, cara lain ni. Eh. Saya nak pakai A, B. Okay, kalau kita nak gunakan column matrix saya akan ambil saya akan ambil B dulu baru A. Okey, maksud dia saya akan ambil B B baru A. Jadi kamu ambil yang B ni, tapi saya tulis dalam bentuk column matrix. 4 negatif 3 2 tolak dengan ya ni. 2 oh saya dah tercontim lah. 2 sepatutnya 2 2 5 7 jadi, kalau katakan saya nak guna dalam bentuk column matrix, kamu jangan ambil A tolak B. Kamu ambil B tolak A. Okey? B tolak A. Nanti bila saya tolak, yang sama level ni tolak, saya akan dapat 2 negatif 8 dengan negatif 5. Okey? Ha, nanti kamu dapat macam tu. Okey, tapi jawapan hari dia pastikan dalam bentuk IJK lah. Di sini dalam bentuk IJK ha, so, jawapan dia tulis 2I tolak 8J tolak 5K. Ok. Ah, ha, jadi, cara yang kedua ini penulisan dia beza dia. Tapi, jawapan dia sama. Ha, jadi, kamu pilih lah mana kamu nak. Ok. Kalau nak gunakan kolom matrix, maksud dia jangan ambil A tolak B. Ambil B tolak A. Kalau kita ada PQ, Q tolak P. Okay, kita tolak je. Yang sama level tolak kan. Tapi jawapan dia jangan bentuk matrix sebab so, later ni jawapan dia mesti dalam bentuk IJK. Cuma dalam kita nak buat kaedah ni. Kaedah ni kamu boleh gunakan IJK daripada awal. Ataupun kamu tukar dalam bentuk matrix. Okay. Ha, so jawapan dia sama. Okay. Ha, jadi terpulang kamu nak guna yang mana. <coughs> tadi kita dah ada jawapan tadi kan? Tadi jawapan tadi apa tadi? Dah, dah hilang. Dia berdata tadi. Okay. Kita ulang balik. Okay. Tadi kita dah ada jawapan. Jadi untuk soalan B ni, soalan B dia nak cari magnitude. Okey, saya salin dulu vektor yang asal tadi. AB sama dengan ini yang kita ambil jawapan daripada A e tadi. Okey. Kemudian kita nampak ada simbol modulus. Ah ha, ini kamu jangan ingat pula. Ini nilai dia sentiasa positif. Jangan jawab 2i tambah 8j tambah 8k. Ha, itu salah tu. Sebab itu bukan maksud dia. Kalau untuk vektor, Modulus ni maksud dia magnitude. Magnitude tu adalah kita guna guna formula square root. Maksud dia kuasa 2 kadang nombor ni. 4 tambah 64 tambah 25. Ok. Ha, ini berapa ni? Uh, ha, seorang kira berapa ni? 89. 93 betul tak? Betul ke? Ah, okay, betul lah tu. Senyap je. Siang tiga, betul? Hello. Hello. Betul, sir. Haa. Ah, okay. Oh, bagai. Kusuk betul. betul. Baga. kan. senyap, sunyi, sepi. Okay, settle. Jadi itulah jawapan dia. Okay. Ha, jadi kalau nak cari magnitude, itulah caranya. Apa nombor yang kita nampak tu kuasa 2 je. 2 kuasa 2. Walaupun dia ada negatif. Sebenarnya kuasa 2, dia akan jadi positif juga. 5 kuasa 2. Ha, so itulah jawapan. Selesai untuk soalan B. Dapatlah K1 J1 2 markah Okey, kemudian kita tengok soalan seterusnya dia nak unit vektor. Ni, unit vektor. Ah, ha, ni ingat balik unit vektor tadi apa? Kalau katakan saya ada satu vektor ni, maka unit vektor tu maksud dia ni nilah yang satu unit ni. Satu unit di di pada vektor ni. Satu unit tu berapa? jadi cara dia adalah kamu tengok balik yang saya tu, tulis tadi ok saya sambung bawah ni ok maka unit vector ingat unit vector ni dia punya simbol dia adalah ni unit vector unit vector simbol dia adalah A B cap ha, A B cap okay, simbol dia unit vector formula dia adalah vector yang kita ada Bahagi je dengan magnitude. Okey. Ha, macam tu je. Maksud dia vektor yang kita ada tadi 2. Tadi 2i tolak 8j tolak 5k. Ini maksud dia vektor yang asal. Bila saya nak cari satu unit tu berapa? Okey, satu unit kamu perkan dengan magnitude tadi. Punca 93. Punca 93. Punca 93. Maka terus dapatlah K1, J1. Dah, settle. Ha, okay. Ha, so, kena faham bagaimana nak cari AB, vektor AB. Bagaimana nak cari, cara nak cari magnitude. Cara nak cari unit vektor. Okay, sebenarnya mudah. Eh? Mudah aja. Digabungkan A dan B. Okay, tadi saya dah bagi tahu unit vektor ni, ini maksud dia. Unit vektor ni maksud dia katakan ini vektor AB lah. Okay, ini katakan vektor AB ni vektor AB maka unit vektor yang kita kira tu adalah ni ah ha, ni panjang ni ah ha, panjang ni ni lah jawapan dia okey kemudian a uh, yang D ni pula okey untuk yang D ni all vectors of length 3 maksud dia dia punya panjang keseluruhan tu adalah 3 3 kan 3 maka ini dikira baru satu unit ni. Ni baru baru satu unit. Maka kalau kita nak panjang dia tiga, <coughs> maka kita letaklah jawapan dia. Tiga kali yang ada ni. Maka jawapan dia adalah darab je dengan tiga semua ni. Ha, so dapatlah 6 per punca 93. i tolak. 8 kali 3, 24. Punca 93. 5 kali 3, 15. Dah selesai. Okey. Sebab yang tadi dia kira baru satu unit. Soalan kata ada tiga. Ada tiga. Ha, so, dalam tiga lah daripada satu unit ni. Okey. Ha, so, D tu dah selesai. Kita nampak simbol kurungan dia macam ni. Ini adalah vektor. Jadi, kalau kita nak faham. Kalau saya nak tulis dalam bentuk IJK. So, I sama dengan 2I minus 3J minus K. Dia sebenarnya penulisan vektor ni sebenarnya bila kamu tulis ni dia kena ada wave kat bawah ni sepatutnya. Ha, dia sepatutnya macam tu penulisan dia. Okay? Ha, tapi kalau dalam exam ni at least kamu tulis lah vektor A ni letak ada wave. Yang lain ni tak payah. Okay? Sebab ni dalam bila guna komputer ni nak nak tulis wave tu susah kita nak tulis. Okey, jadi itu maksudnya eh. Jadi kalau macam B ni maksudnya vektor B ni sepatutnya penulisan dia lebih tepat dia mesti ada wave kat bawah ni. Ha, dia tak boleh gitu je. Ha, jom. Okey. Jadi kalau macam C nanti 3i tambah 5j tambah 2k jelah. Okey, jadi sekarang ni kalau kita jumpa soalan yang pertama. Okey, soalan yang pertama 3a ni sepatutnya kamu letak wave ni. Tambah 4C. Okey, maka kita gantilah. Kita ganti. Ganti dengan ni. Sama ada you nak gunakan uh, IJK ataupun nak gunakan Column Matrix. Mana-mana boleh. Okey, katakan saya saya nak guna Column Matrix lah. So, saya buat macam ni. 2, 3, negatif 1. Kemudian, tolak dengan 2, vektor B. Vektor B kita 4, negatif 1, 3. Kemudian tambah dengan 4c. C kita adalah negatif -3 52. 2 saya lebih suka guna matrix ni. Kalau tak nak kamu kena buat macam ni. Kalau tak nak kamu kena buat tambah akan to, tambah tolak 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 2b. Tolak 2b tambah 4c. Kalau yang ni maksud dia kamu kena tulis 3 kemudian tulis 2i tambah 3j tolak k. Kemudian tolak lagi 2. Ha, so nanti dalam exam kamu pilih lah mana yang kamu nak. Ni leceh ni sebab saya kena tulis IJK je. Kemudian uh, tambah 4. C kita adalah nanti 3i tambah 5j tambah 2k. Okay. Ha, ni mana yang suka IJK inilah caranya. Kamu akan tulis 2i tambah 3j tolak k. Okay? Ha, tapi kalau nak tulis kolom matrix, macam ni pun boleh. Bila kolom matrix ni mudah. Bila kita nak jumlahkan. senang kan? 6, 6 tolak 8. 6 tolak 8 tolak 2. Tolak 2 tolak 12. Tolak 14. So, dapat tolak 14. Macam itulah. Kita senang nak tolak. 9 tambah 2, 11. 11 tambah 20. Jadi, sembilan tambah dua. Sembilan tambah dua. Sablas. Okey, jadi kita dapat apa? Tiga puluh satu. Tiga puluh satu. Tolak tiga, tolak enam. Tambah lapan. Maka kita dapat negatif satu. Okey, walaupun kita gunakan kolon metik, tetapi jawapan akhirnya pastikan mesti ada IJK. Ha, cuma kaedah aja kita boleh longgarkan dengan cara column matrix. Okey. Ah ha, so macam itulah, pilihlah kamu nak guna yang macam ni IJK ataupun nak guna column matrix. Okey. Kemudian soalan yang kedua, ada pula simbol. Ini sama yang tadi ni. Simbol modulus. Ah ha, ini maksud dia adalah Uh, magnitude ingat ini maksud dia adalah magnitude magnitude maka mestilah guna square root square root daripada apa? Ah ha, semua ni 14 kuasa 2 tambah 31 kuasa 2 tambah 1 kuasa 2 ah ha, ni nanti kamu kiralah ni eh okay, kamu kira kamu akan dapat 1158 okey ah ha, jadi magnitude tu mudah kita ambil je nombor yang kita nampak ni kuasa 2 kan je. Okey, kemudian yang ketiga. Ha, ditanya lagi. Find a unit vector. Ingat, unit vector ni maksud dia kalau saya gambarkan ni vector dia. Satu unit tu berapa? Ah ha, Okey. Maka kalau saya nak buat simbol dia adalah yang ada cap tu. Okey, ni saya turun ke bawah yang ada cap so saya gunakan simbol 3A 2B plus 4C kamu letaklah cap besar ni ha, macam tu lah simbol dia kan cap besar ok sama dengan dia mudah eh? mudah saja kamu salin je soalan ni per dengan magnitude yang kamu ambil negatif 14i ni yang asal ni yang asal Beza dia apa dengan magnitude je? Punca 1158. Yang ni pun punca 1158. Yang ni pun sama. Punca 1158. Dah settle. Inilah unit vector. Di mana kita menggunakan formula macam tadi. Kalau OP maksud dia vector OP bagi dengan magnitude. Okey. Macam tu je. Okey. Ha, so saya ambil jawapan vector tadi alpha dengan magnitude. Maksudnya gabungkan jawapan E dan B. Okey, kita nak cari alpha beta. Okey, bila kita nak cari alpha beta, maksudnya kita ikut je. Ini D ni vector lah. So, saya buat. Uh, vector vektor D equals to alpha vektor A plus 3 vektor B plus beta C. Okey. Okay. Soalan dia, find the value alpha and beta. Okay, jadi sekarang ni kita salin je. Uh, yang ini kamu pilih lah nak guna color mat, matrix ke ataupun nak guna IJK. Okay. Katakan saya nak guna color matrix lah. Kalau ni ikutkan D kita ni adalah 19, negatif 2, 5. Ni daripada soalan ni. Kemudian alpha kita. Uh, vector A kita adalah 2, 2, 3, negatif 1. Ni ikut je. Tambah 3 B, Vektor B 4, negatif 1, 3 kemudian beta ha, tamu beta C, negatif 3 5, 2 ok, ha, maknanya kalau kita nak cari constant tu kita ikut je arahan dia ya? dan kita kembangkan lah okay, katakan saya ambil uh, yang pertama lah saya ambil yang pertama, so dapat 19 sama dengan 2 alpha tambah 12 tolak 3 beta. Okey. Ha, so kita dapatlah persamaan nak katakan ni label yang pertama. Kemudian saya ambil label yang kedua pula, negatif 2 sama dengan 3 alfa tolak 3 tambah 5 beta. Okey. Ha, so kita disebabkan unknown kita ni ada dua, so cukuplah dua persamaan. Okey. Ha, yang kedua ni kamu pilih. Kamu nak ambil yang kedua ataupun yang ketiga boleh juga. 5 sama dengan negatif alfa tambah 9 tambah 2 beta. Pun boleh juga. Tapi bila kita dah pilih satu dan dua ni cukup. Ha, nah, cuma yang kedua ni pilih. Tak suka yang kedua ambil yang ketiga. Okey. Nah, nanti saya nanti kamu selesaikan ni. Saya bagi jawapan je ya? Alfa sama dengan 2 dan beta sama dengan negatif 1. Ni kamu selesaikan. Nah, jawab soalan E ni, saya perlukan vektor A tadi. Okey, vektor A saya kecilkan lah. Okay. Vektor A tadi sama dengan uh, 2, 3, 2i. 2i tambah 3j tolak k. Okay. Sekarang ini soalan ini find the direction cosinus. Okay. Maksud dia kita nak cari angle sebenarnya. E dan F ni sebenarnya nak cari angle sebenarnya. Tetapi untuk soalan yang pertama, direction cosinus. Ini saya tulis ni, direction cosinus. Okay, direction. Ada sebut cosinus. Okey, Ha, ini maksud dia, jawapan dia mesti guna uh, cos. Maksud dia cos alpha. Kemudian kamu kena cari cos beta. Ikut yang nota tadi. Kemudian cos gamma. Okey, Yang alpha ni adalah X. Yang beta ni Y. Gamma ni adalah Z. Ikut je. Okay, tapi kita kena, sebelum kita jawab, kita perlukan magnitude. Okay, magnitude ni kamu kira 4 tambah 9 tambah 1. Ini macam square root of 14. Okay. Maka jawapan dia mudah je. Uh, alpha ni adalah X. Maka ambil 2. 2 per magnitude. Dah selesai. Itu untuk uh, direction cosinus untuk X. Untuk Y sama. Y 3. Ha, letak 3 per magnitude. Dah, selesai. Kalau gamma, maksud dia Z. Nilai dia nanti 1. Okay, ha, so itulah jawapan untuk direction cosinus. Okay, maksud dia tak payah cari angle alpha tu berapa? Okay. Boleh faham ni? Okay, kemudian soalan E. Okay, soalan E. Ha, yang ini baru kita cari angle dia sebab dia guna istilah direction direction angle. Ha, ini maksudnya kita nak cari alpha tu berapa. Ini maksudnya sambung daripada yang sebelum. Tapi kita kena habiskan. So alpha sama dengan inverse of cos 2 per punca 14. Ini kamu guna kalkulator ke kereta je. Okay, saya bagi jawapan. Ini 57. Ini kamu guna kereta je. Ha, uh, maksud dia sambung dia pada T tadi. So beta tu adalah inverse of cos ha, uh, 3 per punca 14. Okay, ini maka jawapan dia adalah 36.70. Okay. Kemudian cos bukan cos, uh, gamma, gamma. Gamma adalah Okey, yang ini kena hati-hati sikitlah. Sebab dia ada negatif lah dari negatif